Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pagi ini untuk ruangan Tuition Online pelis Mengaji. Saya Cikgu Sharifah Azia. Okay, untuk hari ini, fokus kita bagi uh, Sains Sekolah Rendah ialah penguasaan fakta melalui lagu bagi topik perubahan keadaan jirim. Jadi, apa yang kamu perlukan untuk hari ini? Memandangkan ia adalah topik tahun lima. Jadi kamu perlukan buku teks Sains Tahun 5 dan sekiranya tiada, kamu boleh gunakan apa saja buku rujukan yang ada pada kamu. Okey. Dan macam biasa, kita akan mainkan lagu. Okey, kali ini cikgu telah memilih melodi asal lagu I Love You, I Miss You daripada kumpulan UKIS untuk cikgu ubah suai menjadi lagu nota bagi tajuk jirim. Jadi kita dengarkan sama-sama macam biasa. Kalau siapa yang dah tahu melodi ini boleh cuba untuk menyanyi bersama-sama. Sambil tu jangan lupa perhatikan istilah ataupun perkataan-perkataan yang penting untuk topik jirim ini. Okay, yeah. ya. eh? objek berbagai ciri Ada pepacang, ada cecai

Kita tengok ada masalah sikit eh kat sini, technical problem. Tapi tak apa. Okey, kita boleh teruskan eh. Alright. Jangan lupa jenguk-jenguk dan subscribe channel YouTube Cikgu, Cikgu Sharifah Azia untuk lebih banyak video perkongsian. Okey, ini adalah lirik penuh untuk topik jirim ini. yang mana Cikgu dah edarkan terlebih dahulu semalam eh untuk persediaan kamu untuk kelas hari ini. Okey. So untuk topik jirim ini, okey ini adalah apa yang perlu kamu tahu. Ya, ada banyaklah juga ni. Okey. Pertama sekali macam biasa untuk setiap kali permulaan apa-apa jua topik yang baru kamu akan pelajari, first sekali apa yang kena tahu adalah maksud jirim. Apakah yang dimaksudkan dengan jirim? Definisi ya. Okey. Seterusnya kita akan melihat ada berapa keadaan jirim serta sifat-sifatnya di mana kita akan bincangkan tentang susunan zarah, okay, bagaimana bentuknya, jisim dan isi padu dan yang mana satu, jirim yang boleh dimampatkan atau tidak boleh dimampatkan. Okay. Yang ketiga, kita akan melihat proses-proses perubahan keadaan jirim serta perubahan keadaan jirim yang terlibat untuk setiap proses tersebut. Keempat, kitaran air semula jadi dan akhir sekali kepentingan kitaran air semula jadi kepada kita dan juga bumi. Okey. So yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan jirim? Jirim ni apa? Sebut jirim. Okey, selain daripada jirim kita juga sebut bahan eh. Okey, apa maksud jirim? Kamu boleh lihat buku teks kamu di muka surat 144. Okey. Jirim terdapat di sekeliling kita. Jirim ialah objek yang mempunyai jisim, memenuhi ruang dan boleh dilihat, disentuh atau dirasa. Skru, tayar dan sepanah ialah contoh jirim dalam keadaan pepejal. Minyak dan air ialah contoh jirim dalam keadaan cecair. So daripada rangkap ini, okey, dapat tak jawapan tentang maksud jirim? Okey, keyword dia adalah ialah Okey, perkataan ialah tu biasanya untuk definisi kan. Okey, dan kita dapat kita mencari maksud jirim. Jadi jirim ialah objek yang mempunyai jisim, memenuhi ruang, boleh dilihat, disentuh atau dirasa menggunakan deria-deria kita. Okey, dia objek ada jisim, memenuhi ruang, boleh dilihat, disentuh dan dirasa. Atau dirasa. Okey. So, ada berapa keadaan jirim yang perlu kita tahu dalam bumi, di dalam dunia ini? Okey, di persekitaran kita. Okey, kita lihat rangka pertama untuk intro bagi lagu jirim cikgu eh. Okey, oh banyak objek pelbagai jirim. Ada pepejal, ada cecair, ada juga gas. Punya jisim penuhi ruang boleh berubah. Jadi menjawab persoalan ada berapakah keadaan jirim yang perlu kita tahu? Jawapannya ada tiga. iaitu pepejal, cecair dan juga gas. So, bagaimana perbezaan dari segi susunan zarah jirim untuk pepejal, cecair dan gas? Okey, dalam buku teks ada ya yeah, tentang susunan zarah jirim ni. Jadi kamu kena tahu, kamu kena kenal dan bezakan bagaimana susunan zarah jirim untuk pepejal cecair dengan gas. Jadi kita lihat zarah jirim okay, untuk pepejal, susunannya rapat-rapat, kejap-kejap. Dia tak boleh nak gerak-gerak langsung. Okay, So itu adalah pepejal. Manakala kalau cecair pula, dia ada ruang, sedikit ruang di mana zarah-zarah tersebut dia boleh bergerak. Okay? Ha. Manakala gas pula, jauh-jauh jaraknya dan dia memang sangat laju. Dia bergerak sangat laju. Okay, sebab dia ada banyak ruang kan. Jadi dia bebas bergerak ke sana ke sini. Okay. So ini adalah tentang susunan zarah jirim. Okay. Sekarang kita akan lihat pula sifat keadaan untuk setiap jirim tersebut dari segi bentuknya, jisimnya, isi padu dan boleh dimampatkan atau tidak. Kamu boleh lihat dekat buku teks kamu, okey muka surat 146 dengan 147, ini adalah eksperimen ataupun aktiviti untuk mengkaji atau menunjukkan sifat bagi keadaan jirim pepejal. Okey, boleh rujuk eh. Manakala muka surat 148 dengan 149 ni tentang uh, sifat keadaan cecair. Okey, apa yang kita nampak dari segi bentuk dan jisim? Okey 149 sambungan aktiviti tersebut okey dan di bawahnya ada tentang sifat uh, gas okey okey dan seterusnya pada muka surat 150 hingga 151 kamu boleh nampak uh, ini aktiviti pun tentang gas dari segi jisim dan juga bentuk dan dimampatkan atau tidak boleh dimampatkan okey boleh rujuklah buku teks kamu jadi cikgu sebenarnya kan personally lah cikgu suka menggunakan jadual. Okey untuk kita merekodkan ataupun membuat nota dengan mudah supaya kita dapat mengumpulkan semua konten di dalam satu muka surat. Jadi senang. Dalam satu muka surat dapat semua. Tetapi pastikan um, apa tu? Uh, dia ada ruang lah eh. Jangan terlalu padat sangat. Sebab kalau terlalu padat nanti kita pun pening nak baca kan. Okey, so kita lihat dari segi bentuknya. Okey. Di sini dapat poin okey tentang pepejal. Bagaimanakah bentuk pepejal? Adakah pepejal mempunyai bentuk yang tetap atau tidak tetap? So dapat, pepejal bentuknya tetap. Manakala cecair dan gas bentuk tidak tetap. Macam mana ni? Apa maksud bentuk tetap dengan bentuk tidak tetap? Okey, kamu boleh lihat contoh pada skrin. Okey. Ada tangan sedang memicit guli. Guli tak berubah, okay? Guli itu tetap dengan bentuk sferanya. Dan kalau kita letak guli itu, katakan kita letakkan di dalam gelas, okay? Bentuk guli itu tetap sfera. Dia tak mengikut bentuk gelas tu. Dan kalau kita ambil balik guli itu dan kita letakkan di dalam kotak pun sama juga bentuk guli tetap sfera, tidak akan berubah. Tetapi lihat contoh kedua. Kalau kita letak cecair. Okey, di dalam bekas um, seperti kelalang kun. Okey, dia akan mengikut bentuk kelalang kun tersebut. Dan kalau kita letakkan air atau uh, sebarang cecair di dalam bika, so dia akan mengikut bentuk bika. Begitu juga kalau kita letak dekat kelalang bulat tu. Atau apa-apa saja jenis bekas bentuk dia tu. Okey, so dia akan mengikut bentuk bekas. Ini bermaksud So, tidak mempunyai bentuk tetap dan bentuknya mengikut bekas yang diisi. Begitu juga dengan gas. Kita boleh lihat di situ ada pelbagai bentuk balon. Okay, dan kita tahu bila kita tiup balon, maksudnya kita memasukkan udara ataupun gas lah eh, okay, ke dalam balon-balon tu. Dan di sini kita boleh nampak kalau bentuk balon itu bentuk bintang, so gas itu pun akan mengikut bentuk balon tersebut jadi bentuk bintang kalau bentuknya bujur jadilah bujur kalau bentuknya hati jadilah hati okey so gas juga tidak mempunyai bentuk tetap dan bentuknya mengikut bekas ini adalah eksperimen dalam buku teks juga eh, cikgu just ambil gambar saja okey menentukan bahawa pepejal cecair dan gas mempunyai jisim kita ambil contohlah cikgu ambil satu pepejal ni macam mana nak kenal bila kita pegang dia dia tak berubah eh ha, macam ni contoh Okey, dia tak berubah. Okey, kita boleh pegang dia dengan kejap, dia seketul macam tu. Okey, itu adalah pepejal. Okey, katakan kita letakkan ambil batu satu, kita letak di atas penimbang, ada bacaan tak? Ada, gerak tak jarum tu? Ada. So kalau jarum tu bergerak, ada bacaan maknanya, okey, pepejal itu atau batu itu mempunyai jisim. Bagaimana pula dengan cecair? Okey, ah di sini diletakkan mula-mula diletakkan ah bika kosong. Of course ada bacaan kan, katakan 50 gram. Lepas tu dia tuangkan cecair. Ada tak perbezaan bacaan? Daripada 50 gram adakah berkurang, adakah sama ataupun bertambah? Okey, katakan bila kita tuang aja cecair tu daripada 50 gram dia jadi 100 gram. Dari mana datangnya lagi 50 gram tu? Ah, ha, daripada cecair yang kita tuang. Maksudnya cecair mempunyai jisim. Okey, dan akhir sekali eksperimen itu, belon tu. Okey, Ah, ha, kita tahu dalam belon ada gas. Okay, kita uh, tiup dua biji balon, pastikan sama besar, maksudnya samalah jumlah gas kat dalam balon tu. Kita gantungkan pada penyangkut baju, pastikan dia sama level dia atau paras dia. Dan lepas tu kita cucuk satu daripada um, balon itu. Dan apa yang berlaku kita tahu, balon yang dicucuk oleh, dengan jarum tu dia akan jadi kempis sebab udara keluar kan. Okay, gas tu keluar dan balon yang masih besar itu dia akan perlahan-lahan turun ke bawah standard macam kita main jongkang jungkit kan? Kenapa ada uh, seorang tu kat bawah walaupun kita tak tolak, tak anjakkan pun? Ha, ini adalah tentang jisim. Maknanya orang yang turun ke bawah tu dia lebih berat. So, samalah juga dengan yang ni. Kenapa belon ni turun ke bawah? Sebab kita tahu dalam belon ada gas. Okay, ada udara. Okay, so berat. Dia jadi berat. Ha, belon yang dah kempis tu dah tak ada udara di dalam dia, dia dah jadi ringan. So ini adalah bukti bahawa gas mempunyai jisim. Jadi kita simpulkan di sini, okey, pepejal mempunyai bentuk tetap atau tidak tetap? Okey, bentuknya tetap. Manakala cecair dan gas bentuknya tidak tetap dan mengikut bekas. Okey, bagaimana dengan jisim? Semua, pepejal, cecair dan gas semuanya ada jisim. Baik, sekarang kita akan lihat pula antara pepejal cecair dengan gas yang manakah boleh dimampatkan dan tidak boleh dimampatkan apa yang nak bagi mudah faham mampat ni maksud dia dalam satu bekas tu kita sumbat banyak-banyak banyak-banyak benda tu okey tekan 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 ah itulah cara yang mudah untuk kita faham dimampatkan so kita tengok di sini okey tak boleh mampat pepejal cecair macam mana tu okay, cikgu bagi contoh Contoh kita ada guli. Kita nak letakkan guli tu banyaklah. Banyaklah guli tu dekat dalam satu kotak. Okey, dah isikan dalam satu kotak, dah penuh dah kotak tu, dah boleh tutup dah. Tetapi ada lagi guli yang tak boleh yang tak dimasukkan lagi. Contoh katakan ada lagi sebiji guli ataupun dua biji guli. Boleh tak kita tekan-tekan guli yang dah sedia ada kat dalam kotak tu untuk kita masukkan satu lagi dan kotak tu boleh ditutup dengan sempurna? Boleh atau tidak? biasanya tak boleh tau. Okey, dia akan jadi kembung sikit, dia tak boleh tutup elok-elok. Okey, kita tak boleh nak tekan-tekan guli itu masuk ke dalam untuk kita masukkan lagi guli. Okey, maknanya itu pepejal tidak boleh dimampatkan. Seterusnya, lihat skrin. Okey, air itu melimpah-limpah. Kenapa kita tak boleh nak tekan air itu masuk kat dalam bekah untuk kita tuang lagi banyak air ke dalamnya? Kenapa dia melimpah? Okey, sebabnya adalah cecair tidak boleh dimampatkan. Okey, bagaimana pula dengan gas? Okey, kita lihat ini adalah contoh di dalam buku teks. Okey, satu picagari, okey kita yang kosong, okey kita tarik omboh tu naik ke atas, kita tahu udara akan masuk ke dalam. Okey, dan kita cuba untuk tekan semula, tapi jari kita halang dekat ruang untuk keluar tu, untuk udara keluar tu kita tekan dia. Bila kita tekan, kita akan dapat rasa satu tekanan di mana udara tu nak keluar. Tapi kita teruskan menekan omboh dan kita teruskan menahan. Boleh tak omboh tu ditekan masuk? Ya, boleh. Okey, itu menunjukkan bahawa gas boleh dimampatkan. Cikgu bagi satu lagi contoh, gas boleh dimampatkan dalam kehidupan seharian kita. Okey, contohnya tong gas, ah yang duk masak dekat rumah tu. Okay, tong gas tu dia kecil saja kan? Dia pendek je, tak sampai satu meter pun. Tetapi, kandungan gas di dalam tong tu mampu untuk meletupkan satu bangunan. Satu rumah boleh meletup. Disebabkan oleh tong yang kecil tu pun aa, boleh menyebabkan satu rumah meletup. Kenapa? Dalam tong itu ada banyak gas yang telah dimampatkan. Sebab tu gas tu dia boleh bertahan kurang-kurangnya sebulan. Kalau rajin masak, dia tahan lah sebulan lah kan. Tapi kalau um, dia selalu makan luar ke, beli tapau ke apa pun kan. Ha, yang tu boleh lah, 2-3 tahun aku boleh tahan kot kan. Ha, tetapi, nak, nak tekankan di sini, dalam satu tong gas tu memang ada banyak gas yang telah dimampatkan kat dalam dia. Sebab tu dia boleh meletupkan satu rumah. So, gas boleh dimampatkan. Jadi, di sini ingat balik, satu je yang boleh dimampatkan iaitu gas. Yang lain-lain tak boleh. Bagaimana pula dengan isi padu? Yang mana ada isi padu tetap dengan tak tetap? Kita lihat. Okey, isi padunya tidak tetap, itulah jirim gas. Di sini cikgu hanya tekankan satu saja. Yang tak tetap isi padunya ialah gas. Okey, pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Apa contohnya? Guli itulah. Okey, katakan guli tu dia tak uh, tak ada serpihan, dia tak pecah, tak apa, dia elok aja macam tu. Okey, katakan isi padunya 100 cm padu. Okey, adakah isi padunya berubah minggu depan atau tahun depan? Adakah jadi susut ataupun dia bertambah? Tidak, dia akan kekal 100 cm padu. Okey. Begitu juga dengan air. Contoh eh, kita letakkan 100 ml air. Mula-mula kita letak kat dalam kelalang kon tu. Kita tuang sampai habis, habis titisan dia tu. Okey, ada berapakah isi padu air di dalam kelalang kun? Ada 100 ml. Lepas tu kita ambil air di dalam kelalang kun yang 100 ml tadi tu, kita ambil kita tuang pula ke dalam bika. Sampai habis titisan dia. Berapakah isi padu air sekarang di dalam bika? Adakah berubah? Adakah bertambah atau berkurang? Okey, jawapan dia sama juga. 100 ml liter. Gitu juga kalau kita ambil, kita letak kat dalam mangkuk ke, kat dalam besen ke, gelas ke, sama je. 100 ml. Dengan syarat jangan minum lah eh. Okey. Ha. Dan kita tolak, ambil kita tak ambil kira tentang proses penyejatan eh. Sebab yang tu dia mengambil masa yang lama. Di sini kita membuktikan pada masa itu. Okey. Begitu. Aa, bagaimana pula dengan gas? Okey, gas ni. Perasan tak bila kita tiup balon, Okay, hari pertama kita tiup besar balon tu. Maksudnya ada banyak gas kat dalam tu. So, isi padu gas tu banyak. Tetapi, lepas beberapa hari kita tengok, saiz dia tu jadi kecil. Kenapa saiz balon jadi kecil? Ke mana perginya gas atau udara dekat dalam balon tu? Walaupun kita dah ikat dengan ketat balon tersebut, tetapi udara boleh ataupun gas tu maaf eh Okey, gas dia boleh beredar bergerak. Maknanya isi padunya tidak tetap. So dapat di sini pepejal mempunyai isi padu yang tetap, kita juga dengan cecair. Manakala gas tidak mempunyai isi padu yang tetap. Okey. Ayat ini kena ingat eh, pepejal, cecair dan gas memenuhi ruang. Apa yang dimaksudkan dengan memenuhi ruang? Okey, ini selalu mendatangkan kekeliruan. Okay, kamu boleh rujuk buku teks muka surat 147. Memang kita keliru. Um, guli ni, kan, bila kita letak kat dalam sesuatu tu, tak penuh masih ada ruang kosong kan? Kenapa dia kata memenuhi ruang? Maksudnya di sini adalah zarah bagi pepejal itu, zarah bagi guli itu memenuhi ruang bekas itu. Takat yang dipenuhi itulah. Kan? Okay, so di sini dia bagi contoh. Okay, Paras air di dalam gelas meningkat apabila guli dimasukkan. Mula-mula ada air macam tu saja dan bila kita masukkan guli ke dalam uh, silinder penyukat itu kita nampak paras air itu meningkat. Apakah yang menyebabkan uh, peningkatan paras air itu? Adakah kita tambah air? Tidak. Kita tahu guli itu yang memenuhi ruang di dalam bekas itu sehingga menyebabkan paras air meningkat. So dia pun jawab, ya yeah, saya memenuhi ruang di dalam gelas. Okay. Sekarang kita lihat keadaan jirim air. Okey. Air wujud dalam keadaan cecair pada suhu bilik. Ni suhu bilik lah ni, persekitaran kita ni. Okey. So, dia wujud dalam keadaan cecair. Tak kira lah air hujan, air sungai, air laut, air terjun dan juga air yang kita minum. Hmm. Semua itu dalam bentuk cecair. Tetapi, keadaan jirim air ini, dia boleh berubah apabila pertama air menerima haba. Haba ni maksudnya kepanasan eh. Okey. So bila air itu jadi panas dia akan berubah keadaan jirim dia. Daripada cecair dia boleh jadi sesuatu lah. Okey. Sama ada menerima haba daripada matahari ataupun menerima haba daripada api. Apa-apa saja yang boleh memanaskan. Dan dia juga boleh berubah apabila air kehilangan haba. Kehilangan haba maksudnya dia jadi sejuk. Bila sesuatu benda menjadi sejuk, maksudnya dia kehilangan haba. Okey. Hmm. Nah, ha, sweet word. Okey. Jadi di sini air boleh wujud dalam tiga keadaan jirim. Iaitu pepejal. Ha, dia bagi contoh tu air aa, air batu ataupun ketulan ais, okey. Kalau keras macam tu ketulan ais eh. Pejal. Cecair. Air biasa tu dan juga gas. Gas ni kita tak nampak. Tapi kita kena tahulah. Ha, okay, eh? Alright. Perubahan keadaan jirim. Kita lihat perubahan keadaan jirim. Eh? Okay. Maksud perubahan keadaan jirim ni, maksud dia sama ada pepejal berubah menjadi cecair ataupun cecair berubah menjadi pepejal. Dan ada juga uh, cecair berubah menjadi gas dan gas berubah menjadi cecair. Ini yang kita maksudkan sebagai perubahan keadaan jirim. Kita lihat pula proses. Okey, proses perubahan keadaan jirim. Beza dengan perubahan keadaan jirim. Proses ni apa? Nama dia sebenarnya. Okey, kita ada lima proses perubahan keadaan jirim iaitu penyejatan, peleburan, pembekuan, pendidihan dan kondensasi. So kita kena tahu setiap satu dan kita akan bincangkan satu persatu. Kita lihat proses penyejatan terlebih dahulu. Okey. Oh, penyejatan cecair jadi gas. Okey, kita nampak kata kunci di situ penyejatan dan perubahan keadaan jirimnya daripada air hilang. Maksudnya ke mana? Dia dah jadi gas. Okey, cecair kepada gas. Dan dia ada tiga faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan. Kadar penyejatan ni maksudnya kalau air tu cepat tersejat, benda tu cepat kering, maksudnya kadar penyejatan tu tinggi. Tetapi kalau dia lambat menyejat, lambat nak kering, kadar penyejatannya rendah. Jadi apakah faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan ini? So yang pertama, luas permukaan. Yang kedua, suhu. Dan yang ketiga ialah angin. Ayat ini, semakin tinggi kadar penyejatan, semakin cepat masa untuk kering. Okey, buku teks buku surat 156 menunjukkan aktiviti tentang uh, penyejatan di mana dia telah basahkan sekeping kertas dan diletakkan di bawah kipas yang berpusing. Okey dan kita tahulah ah lama selepas tu aa, kertas tu dah jadi kering. Ke mana pergi air? Okey di sini cikgu tunjukkan satu contoh okey proses penyejatan aa, di mana proses itu aa, air pada lantai jadi kering eh. Ha ini adalah time lapse. tengok nampak tak dia kering? Okey, sekejap aja tu. Okey, ini pula yang seterusnya. Okey, air di dalam mangkuk. Ha, dia ada letak sekali dengan suhu di situ tapi tak apa, -apa nak jelas. Kita boleh lihat paras air di dalam mangkuk tu semakin bertambah ke berkurang atau tiada perubahan. Ha, makin lama makin kurang. Ke mana air itu pergi? Air itu telah menyejat. Penyejatan dia berlaku sebarang suhu tau siang malam, pagi petang semua dia berlaku eh. Okey, sama ada cepat atau lambat saja bergantung kepada kadar penyejatan. Itu yang kita panggil sebagai faktor yang mempengaruhi kadar penyejatan. Jadi, apakah faktornya? Pertama, suhu. Kita tahu kita sedar benda ni dalam hidup kita eh. Bila kita basuh atau kita cuci pakaian, okey kita nak jemur, nak bagi keringkan pakaian tu, okey kita letak dekat tempat yang Panaslah panas lah of course kan. terutamanya di bawah sinaran cahaya matahari yang terik. Okay, dan kita tahu itu lebih panas. Jadi suhunya lebih tinggi. Kalau nak bandingkan kita uh, jemur pakaian kita di dalam bilik. Okay, tak ada cahaya matahari maknanya sejuk sikit kan. Okay, so suhu dia rendah. So lagi bertambah suhu, okay, bertambah suhu persekitaran tu. Uh, semakin bertambah suhu persekitaran, semakin cepat masa diambil untuk pakaian tu kering. Maknanya kadar penyedatannya lebih tinggi apabila suhu itu tinggi. Okay. Yang kedua adalah kehadiran angin. Ada angin, air akan lebih cepat menyejat, pakaian akan lebih cepat kering. Okay. Kita pun pernah alami juga ni. Malam tu kita nak pakai pakaian tu esok. Tapi malam tu dia masih lembab, dia masih basah. Kita risau esok pagi kan nak pakai masih lembab kan. Jadi apa kita buat? Salah satu caranya ialah kita letakkan pakaian kita tu di bawah kipas. Yang berpusing okay? Dan esok tu bila kita bangun tengok dah kering dah Maksudnya penyejatan tu berlaku dengan lebih cepat dengan adanya kehadiran angin Dan dia berlaku pada sebarang suhu pada bila-bila masa Malam pun ada berlaku penyejatan Dan akhir sekali tentang luas permukaan yang terdedah Kita lihat tentang luas permukaan yang terdedah Okey di sini cikgu bagi tiga bekas eh ada A, B dengan C. Dalam setiap bekas kita masukkan 200 ml air. Okey. Yang manakah? Okey, ni soalan cikgu eh cuba fikirkan. Dalam air dalam bekas manakah akan tersejat paling cepat? Adakah A, B ataupun C? Apa jawapan kamu? Apa pilihan kamu? Okey, jadi jawapan dia B. Kenapa B? Kamu lihat beza dia. Eh? Okay. Penyejatan dia berlaku pada permukaan air. Okay, permukaan air. Okay, so kita lihat di sini. Kalau bekas A, permukaan yang terdedah tu kecil saja. Sederhana lah kalau kita tengok kat sini sederhana. So sebanyak mana air yang boleh tersejat pada satu masa yang sama, banyak tu. Kalau kita nak bandingkan dengan B, okay, ha, luas yang terdedah, luas permukaan bekas yang terdedah tu lebih besar, paling besar lah antara tiga-tiga ni. Dan lihat sebanyak mana air yang boleh tersejat pada satu masa yang sama. Manakala yang C, kita nampak luas permukaan yang terdedah tu paling kecil. Sikit sajalah air yang boleh tersejat pada masa yang sama. Okay. Ini yang kita kata sebagai luas permukaan yang terdedah. Okay. Kenapa kena sebut terdedah? Okey, lihat pula contoh ini. Kita ada dua botol atau dua balang, A dengan B sama besar. Tetapi apa beza antara A dengan B? Okey, yang A ditutup, yang B tidak ditutup, dia terdedah. Okey. Alright. Antara A dengan B, air manakah yang akan tersejat? Cikgu tak tanya air manakah yang akan tersejat terlebih dahulu, tidak. Soalan dia air manakah yang akan tersejat. So Adakah jawapannya A ataupun B? So, jawapannya adalah B. Kenapa? Sebab bekasnya terdedah. Okey, eh? Ha, ni tak terdedah. Maknanya air itu tidak akan tersejat. Dia akan kekal di situ. Okey, eh? Ha, kita ambil contoh lah. Contoh kamu lihat dekat pasar raya, okay, ada air mineral ke apa-apa air di dalam botol tu. Tidak dibeli selama setahun. Adakah air di dalam botol tu dia akan berkurang dia punya uh, apa Jumlah dia ataupun isi padu dia. Adakah dia akan berkurang? Takkan dia tetap sama penuh juga kan? Kenapa? Kerana proses penyejatan tidak berlaku. Sebab bekas itu tidak terdedah. So itu yang maksudnya luas permukaan terdedah. Dia akan mempengaruhi kadar penyejatan. Okey, kita lihat pula proses yang kedua. Proses peleburan. Okey, peleburan. Apa dia? Okey. Oh, bila ais jadi cair, itu proses pele puren peleburan ni pepejal menjadi cecair bila bila menerima haba sesuatu benda daripada sejuk tiba-tiba dia mendapat haba di persekitaran okey dari persekitaran so dia akan jadi cair ah ha, contoh dia aiskrim okey ice cube tu jadi cair ah ha, juga tu snowman yeah. Okay. Ha, ah so bila dapat saja haba daripada cahaya matahari ke ataupun haba daripada persekitaran ah dia akan menjadi uh, cecair itu kita namakan sebagai proses peleburan. Okey, aktiviti ini ataupun aktiviti peleburan ni ada pada muka surat 155. Okey. Kita lihat proses peleburan. Dia ada time lapse di sini. Okey. Ais letak dekat dalam gelas. Okey, kita biarkan pada suhu bilik pun dah cukup dah. Okey, sebab suhu bilik kita pun ada haba eh di persekitaran. Okey, kita boleh lihat daripada pepejal dia bertukar menjadi cecair. cair. Daripada ais dia jadi air. Dan ais akan mula melebur apabila dia mencapai suhu kosong darjah Celsius. Aa, kita tahu ais tu sejuk tau. Aa, suhu dia negatif, negatif 40, negatif 30. Tapi bila kita letak pada suhu bilik, dia akan mendapat atau menerima haba di persekitaran dan suhu dia makin meningkat sehingga kosong. Mula saja kosong darjah sesies so dia akan mula melebur menjadi cecair. Okay. Kita lihat pula proses pembekuan. Beku. Dia lawan kepada melebur. Okey. Oh bila air jadi beku itu proses pembekuan. Cecair menjadi pepejal daripada air kan boleh tuang boleh meleleh tu dia jadi keras, pepejal. Macam mana kita nak bagi keras air itu, kita letakkan di dalam peti sejuk. Dan kita tahu dia akan jadi sejuk. Sejuk maksudnya dia kehilangan haba. Dan makin lama dia membeku. Eksperimen kita boleh lihat di muka surat 153. Ha, ah, tapi di sini adalah Penye, uh, pembekuan segera eh di mana dia menggunakan garam sebagai ejen untuk merendahkan suhu ketulan ais yang kamu buat a uh, aiskrim goncang tu okey boleh lihat resepi dia dekat dalam buku teks pun ada eh tentang aiskrim goncang tu a uh, 5 minit pun dah siap dah aiskrim tu tapi jangan nak buat bulan puasa ni okey so kita lihat uh, time lapse pembekuan air dia memang mengambil masa yang lama okey dan air tu okey dia tak beku terus dia beku sedikit demi sedikit. Hanya apabila bahagian air itu mencapai kosong darjah Celsius. Iaitu kita panggil sebagai takat beku air. Air sama dengan takat lebur air. Ya, sama. Okey. Cuma yang ni dia mula membeku. Apabila kehilangan haba. Yang ni takat lebur apabila menerima haba. So, daripada air suhu bilik dalam 30 darjah Celsius, kita letakkan di dalam peti sejuk. Okey, suhu akan berkurang sehingga mencapai kosong darjah Celsius, so di situ air akan mula membeku sedikit demi sedikit sehingga seluruh bahagian air itu membeku. Okey, seterusnya proses pendidihan. Didih. Okey. Pendidihan, cecair menjadi gas. Kita pernah didihkan air eh. Okey, air dalam uh, bekas, okey kita letakkan di bawah api, kita nampak daripada air itu dia keluar asap. Asap ke tu? Itu adalah wap air. Wap air adalah contoh untuk gas. Dan syarat untuk pendidihan ialah air itu mesti mencapai 100 darjah Celsius. Okay, dan dia kena berlaku pada seluruh air. Beza antara pendidihan dengan penyejatan ialah pendidihan ni dia melibatkan seluruh air itu. Semua air di dalam bika ini perlu mencapai 100 darjah Celsius barulah kita katakan dia mendidih sepenuhnya. Dan barulah termometer akan mencatatkan suhu 100 darjah Celsius. Selagi belum semua ini mencapai 100 darjah Celsius, termometer dia tak akan catatkan bacaan itu. Dan kita nampak ah makin lama dia makin meningkat kan. Dan maksimum dia adalah dah 100 darjah Celsius untuk air biasa ni. Berlaku pada seluruh air bila air menerima haba. Menerima haba bila dia jadi makin panas, dia menerima haba lah tu. Okey eksperimen buku teks buku surat 155. Dan ini contoh untuk eksperimen ini. Okey, digunakan ais, dia letakkan di atas api, kita nampak proses apa tu? Yang berlaku tu. Ha, itu adalah proses peleburan di mana ais menerima haba, ais melebur menjadi air. Okey. Ha, pepejal menjadi cecair di sini. Kita teruskan pemanasan, kamu boleh nampak buih-buih di sini biasanya yang bahagian bawahlah yang akan mendidih dulu sebenarnya. Kan? Sebab apa? Api daripada bawah kan? Okey. Dan kamu boleh nampak semakin banyak semakin banyak wap air yang terhasil. Kita nampak buih-buih di situ. Apabila semua bahagian air mencapai 100 darjah Celsius, maka kita panggil dia sebagai pendidihan. Okey. Dan akhir sekali proses kondensasi kondensasi. Apa dia kondensasi ni? Cikgu selalu uh, bincangkan kondensasi ni last sekali sebab dia macam special kan? Okey. Kondensasi, gas jadi cecair. Terbalik. Gas panas kehilangan haba. Gas memang panas eh. Kalau nak bandingkan pepejal cecair dengan gas, gas memang panas. Okey. Uh, right. Dia kehilangan haba. Contoh di sini kita bagi pembentukan embun dan titisan air hujan. Embun biasanya waktu pagi. Kita tahu gas di persekitaran pada waktu malam dia sejuk kan. So daun pun sejuk juga. Tetapi bila waktu pagi matahari dah terbit, okey haba daripada matahari itu memanaskan gas. So gas dah jadi panas. Bila gas tu tersentuh pada permukaan daun yang sejuk, gas itu akan kehilangan haba, menyebabkan gas terkondensasi menjadi titisan-titisan air yang kecil. So kita akan dapat nampak lihat di situ titisan air yang kecil terhasil. Itu bukan hujan eh. Okey. Begitu juga dengan pembentukan titisan air hujan. Okey. Eksperimen dalam buku teks kamu boleh lihat muka surat 157. Tu sepanjang PKP ni sebenarnya eksperimen-eksperimen ni kita boleh buat sendiri. So kita cuba untuk belajar sendiri, buat sendiri dan fahamkan. Okey. Alright. Ini contoh kondensasi yang berlaku Wah, dia letakkan ais di dalam uh, satu gelas, dia tuangkan air. Biasa kan? Kita nampak kan? Okey, dan lihat. Tak lama lepas tu, titisan-titisan air yang kecil terbentuk di luar gelas. Adakah gelas tu bocor menyebabkan air keluar? Tidak. Okey, macam tadi, kita tahu di persekitaran kita ada gas. Okey, gas itu panas. Udara persekitaran kita memang panas. Eh? Okey, gas panas tersentuh dengan permukaan gelas yang sejuk. Menyebabkan gas itu kehilangan haba dan terkondensasi menjadi titisan-titisan air yang kecil. So, keyword untuk proses kondensasi ialah titisan air yang kecil. Okay, titisan air itu memang tentang kondensasi. Okey. Rumusan tentang semua proses okey, ada pada buku teks muka surat 160. So apakah perbezaan antara proses dan perubahan keadaan jirim yang ni selalu orang confuse. Proses dengan perubahan keadaan jirim. Okey, pembekuan bila benda tu jadi sejuk, maksudnya dia kehilangan haba. Okey. Uh, peleburan benda tu jadi panas, kan? Di, uh, apa peleburan, sorry. Ada uh, terlarilah pula ni. Okey, peleburan dia jadi panas so dia menerima haba. Okey, pendidihan menerima haba. Okey, penyejatan dia jadi panas pun menerima haba kondensasi aa, dia kehilangan haba sebab aa, dia jadi sejuk kan okey ni terlari sikit maaf dan perubahan keadaan jirim ini proses eh proses maksudnya nama-nama dia perubahan keadaan jirim contoh pepejal jadi apa cecair jadi apa gas jadi apa so untuk pembekuan oh dia terlari ni pembekuan cecair jadi pepejal okey peleburan daripada keras jadi air kan pepejal jadi cecair pendidihan cecair jadi gas. Okey, penyejatan cecair jadi gas juga. Kondensasi gas jadi cecair. Okey, ini adalah contoh uh, soalan UPSR tahun 2016. Eh. Okey, seorang murid melakukan satu penyiasatan terhadap perubahan keadaan jirim ais krim seperti dalam rajah tujuh. Lihat gambar. Okey, soalan dia, apakah proses perubahan keadaan jirim yang berlaku dari J ke K? Keyword, kata kunci adalah proses. Adakah jawapannya pepejal kepada cecair? Bukan eh. Salah tu. Proses. Maka jawapannya adalah peleburan. So berhati-hati sebab itulah cikgu-cikgu duduk pesan selalunya gariskan kata kunci supaya kita faham kehendak soalan. Okey, kitaran air semula jadi kita lihat di sini. Okey, eh? ini uh, cikgu bincangkan juga sebab dia melibatkan perubahan keadaan jirim. Eh. Ada proses dia. Di mana Apabila air di permukaan bumi ini menerima haba daripada cahaya matahari, daripada matahari, okey. Air akan tersejat naik menjadi gas. Air akan menjadi uap air, maksudnya uh, cecair menjadi gas. Dan gas yang panas itu akan bertemu persekitaran langit yang sejuk. Okey. So, gas yang panas itu akan kehilangan haba maka dia akan terkondensasi menjadi titisan-titisan air yang kecil. Kemana dia pergi? Dia akan membentuk awan. Okay, tapi kalau persekitaran di atas tu dia panas, okay, dia akan tersejap balik. Tapi kalau dia sesuai suhu dia tu, dia akan membentuk awan. Dan makin lama makin banyak titisan air terkumpul, jadi berat, kita nampak awan jadi hitam, maka turunlah dia sebagai hujan. So ini adalah langkah-langkah untuk kitaran air semula jadi. So proses pertama adalah penyejatan, kedua adalah kondensasi, ketiga adalah pembentukan awan dan yang akhir sekali adalah turun sebagai hujan. Okey. So, apakah kepentingan kitar air semula jadi untuk kita, hidupan dan juga bumi? Lihat buku teks buku serat 164 dan 165, cikgu bulatkan di sini. Okey, membekalkan sumber air bersih kepada hidupan bukan saja untuk minuman tetapi juga untuk kita melakukan aktiviti harian seperti uh, mencuci baju, mencuci pakaian kan, membersihkan badan, memasak dan lain-lain. Begitu juga dengan haiwan eh, haiwan pun perlukan air, tumbuhan pun perlukan air untuk hidup. Seterusnya, okey, bekalan air untuk manusia bercucuk tanam dan menternak haiwan. Okay, Menyejukkan suhu bumi dia tak macam gurun. Gurun kan kurang air kan. Dia tak banyak hujan turun. Taburan hujan kurang di situ. So, suhu dia jadi panas. Suhu dia tinggi. Okay. Okay. So, kita akan uh, kuisis eh, untuk kali ini. Alright eh. Cikgu terus ke laman kuisis. Untuk kuis jirim. Okey, kita lihat kejap nak baru nak generate dia punya code. Okey. So ini adalah a uh, code. A uh, masuk quizizz.com. Okey, terus a uh, klik join a game. Lepas tu enter game code. Okey, 25115385. Okey, kita tunggu peserta untuk join. Berapa ramai hari ni untuk join. Okey. Okey, teruskan. Ya, yeah. welcome ku Daniel, Anur, An Alif Luqman, Fatin Jebat, Adam Haziq. Okey, lagi-lagi. Rifa Arina, Arisha, Adra, Alisha, Danish, Takwa, Izati. Wah, nama penuh ni. Tak sempat nak sebut. Nabil, Akif, SK Kola, Nuha, Azim, Izian, Asma, Mio, Hai Mio, Haras, Amirul, Amin Falah, Aufa, Mirza Paya. Oh, ada lagi. Okey, setia ni. Azwa, Faiz Danish. Okey. Okey, kita teruskan. Aminah, SK Sena. Hai Aminah. Amma Mukmin, Nana, Uzma, Imran Hasif. Okey. Akil, Adli. Tu ada orang putih tu mesti dia auto generate ni. Maud, Mowgli. Oh. Razki, Said, Wafa, Yusuf. Yusuf, Hadi, Kaira, Nazmi. Nazmi mana ni? Tak tulis pun SK Sena. Nazmi lain eh. Adam Akmal. Kavish. Hai Kavish. Okey, Amal Wafi, Zainul Zakwan. Okey, kita nak mula dah eh. Sebab sagi kang overrun. Kesuntukan masa. Okey, cikgu terima sampai 80 orang. Okey nah. Okey. Ha ni baru 72. Cepat, cepat. Anik Johor. Dari Johor. Nisa CBN. Two. Convent, konven Bukit Nanas yeah. Okay, Arisa. Irfan. Duang Kamon. Aduh, apa tu? Okay, teruskan, teruskan. Yang lain bersedia sebab kita akan mula. Okay. Cikgu tekan start aja maknanya dah boleh mula eh. Okay. Tiga orang lagi. Ada Syahmi. Syahmi. Okey, last. Satu lagi. Cepat. Cepat masuk. Cepat masuk. Arman. Okey, kita mula. Yeah. Dua, satu. Apakah maksud jirim? Objek yang terdapat di persekitaran dan boleh berubah-ubah. Objek yang mempunyai GC memenuhi ruang, boleh disentuh, dilihat dan dirasa. Pepejal cecair dan gas yang wujud di muka bumi, kuantiti jirim di dalam objek. Okey. Kita terus. Okey, terdapat dua proses yang melibatkan jirim cecair berubah menjadi gas. Apakah dua proses tersebut? Ada dua jawapan di sini, kena tik dua jawapan tersebut eh. Okey. cikgu kena slow sikit. Ha. Sebab kita ada yang dapat jawapan. Okey. Dia bagi gambar eh. Belon mula-mulanya sama paras. Tapi lepas satu tu kempis, dia jadi sengit. Apakah kesimpulan daripada aktiviti ini? Gas mempunyai jisim. Gas mempunyai jirim. Belon hijau lebih berat daripada belon merah. Belon mempunyai jisim. Yang manakah jawapannya? Okay. Ada power up. Apakah perubahan keadaan jirim yang terlibat apabila air membeku? Cecair kepada pepejal, gas kepada cecair, pepejal kepada cecair atau cecair kepada gas? So apa jawapannya? Okey. Okay. Ah, okay. ha, seorang wanita sedang memakai pengering rambut eh, okey, menggam pengering rambut untuk keringkan rambut dia. Apakah nama proses perubahan keadaan bahan ini? Pengeringan. Gas kepada cecair Cecair kepada gas Penyejatan Keyword Proses So apakah proses ini? Gunakan istilah yang betul okay. Kita nampak Farhana sedang mendahului Okey, lihat betul-betul rajah yang diberi, kitaran air semula jadi. Apakah proses R? Jadi, lihat R di situ. Okey. Adakah pembentukan awan, penyejatan, kondensasi ataupun hujan? Ha, ingat ni langkah-langkah dia. Okey. Okey. Sekali lagi, soalan tentang kitaran air semula jadi, apakah proses S? S di sini yang mula-mula sekali, yang air naik atas tu. Adakah pengewapan, kondensasi, penyejatan atau pemanasan? Okey. Yang mana satu? patin jebat mendahului eh. Okey. Okey. Ah seterusnya gambar daun ada air. Apakah yang menyebabkan pembentukan titisan embun pada daun? Air hujan pada malam hari, gas kehilangan haba, gas bertukar kepada cecair, gas penerima haba. Ini adalah proses kondensasi. Kita tahu eh, pembentukan titisan air embun disebabkan oleh proses kondensasi sasi di mana gas apa berlaku pada gas ha okey okey soalan 9 ha, gambar rajah ini tentang susunan zarah jirim yang mana susunan zarah bagi cecair a b atau c yang mana cecair ya yeah. ha, tengok betul-betul dia tak ikut susunan tu Okay, dan soalan akhir. Berikut terdapat tiga kepentingan kitaran air semula jadi, tandakan pada jawapan-jawapan yang betul. Ada tiga maksudnya kena tandakan tiga kepentingan air eh. kitaran air semula jadi. Untuk kegunaan pertanian dan penternakan, betul ke tidak? Sumber air bersih kepada hidupan, menyejukkan bumi atau sebagai sumber minuman sahaja. Yang mana yang tepat? Okey, kamu kena tandakan tiga. Eh? Okay dan submit. Habis 10 soalan. Okay, kita lihat siapakah yang mendahului carta. <laughs> okey. Alright, nombor satu, Fatin Jebat, tahniah. Nombor dua, Farhana SKSM. Dan nombor tiga, Ilya. Okey, so tiga-tiga ni uh, minta tolong hubungi cikgu macam biasa, okey, untuk uh, menuntut hadiah, eh. Okey. Fatin Jebat, Farhana SKSM dan Ilya. Okey, tahniah. Okey. Alright. Well done untuk yang terlibat dan yang tak terlibat pun mesti dia ada cuba jawab juga kan? Okey. Alright. So, uh, jangan lupa ni baru eh. Okey. Uh, boleh follow Twitter Cikgu Sharifah Azia. akaun lama ni baru nak aktifkan semula. Okey. Twitter Cikgu Sharifah Azia. Okey. Okey. Um, Subscribe YouTube channel Cikgu Sharifah Aziah, okay? Join grup Facebook Galeri Cikgu Sharifah Aziah untuk perkongsian, okay? Laman blog uh, a4science.blogspot.com serta join channel uh, Quiz Science Online melalui aplikasi Telegram uh, untuk ulang kaji, okay? Jangan lupa duduk rumah, hapus COVID-19, stay at home. Thank you frontliners, perlis mengaji dan salam Ramadan 1441 Hijrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh